Jangan. Biar. Biar. Ada dalam. Lari eh, Nnoutra, lari. Allah. Nice. Lip, tape aku je, Lip. Atang tu. Ha? Nanti juga. Aduh, okay, oh. Takpe lah. Aku jadi zombie. Yelah. Lip, aku dah weapon. Sorang je, Lip. Cepat, Nnoutra. Nnoutra. Lip, aku dun. Alah, dia dah sweat armor tu. Tak ada weapon tu. Woi, gila boxer. Let's go. Bali kau. Ush. Ya, okey dah. Mengambil macam beri agak. Boleh masuk. Wah, jatuh. Mesti nak climb. Mana orang? Woi! Seronok dah. Dah mati satu squad. Sorang nak. Kat atas nak. Ya. Yeah. Aku pergi nak tadi. Dengan PG man tu kot. Nice. Bunuh. Bunuh. Kita kena imbak tau. Wuih. Apa? Dia AFK pula dia ni. Ambil kau. Okay, jaman. Tiga squad lagi tu. Oh, situ satu tu. Ha? Sian satu kat atas ni. Pergi lah, try. Tak banyak. Mana ni? Tak ada pun. Oh, fuck. Sial lah. Ha? Ui, nice. Jaman. Aku boleh. Wih, terkejut aku bodoh lah anjing ni. Woi, bodoh. Hilu. Hilu. Dua squad lagi bodoh. Tak, tinggal satu squad dah. Jiman. Sabar jap, kita nak hidup ni. Aduh, aku terlampau dah kat ni. Tak langgar tu. Tolong dia, Lip. Terlampau kat ni. Oh, sini. Allah! Tolong! Allah, mana? Allah. Oh shit. Hidup kat aku. Oh no. Kau sama satu saat je. Budak tu nak aku. Diorang berzombie dua. Lupa lah, dia berapa aku. Oh, diorang dua hidup satu zombie. Berapa dah menembak tu? Ni. Ya Allah. Wah, memang. Sono. Kita hidi dekat belakang. Dekat pintu. Oh, kita guys. Wah, mana? Ah. Oh. Dulu nak. Ada tim lain tu. Datang. Oh, fuck. Dia low. Dia rotate tu. Amu dah pecah. Cepat. Dia keluar. Oh, dah. Apa hal budak ni punya? Ada dua orang tu. Oh. Nama. Wah, sempat lah aku bagi heal kat dalam tu. Tak kena. Susah pula aku. Hello. Mampu.
Turun kat atas kita. Turun lagi ni. Sakit kan. Asal longbo. Dah low tu. Atas tu. Puluh ke atas. Tuh, tuh, tuh. Allah, Ali kena. Oh, fuck. Masuk, masuk. Nice. Nak tukar web, swap. Swap armor kau, swap armor. Tak payah re-refill. Tak ada lah ni. Oh, ada orang. Baru fuck tu. Dulu, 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 dulu. Down, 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 down. Itu, itu, itu. Mana itu? Woi, apa ni? Oh, nice. Oh, dua orang lain. Dulu, belakang, di sana, di sana. Adam, Adam. Adam. Tadi hit isi dia kurang. Aku kot. Yo. Lulit. Dah break sekarang, dah break. Oh, no, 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 no. Pakai bateri. Pada bateri. One down, one down. Oh. Kat atas, kat atas, kat atas, kat atas. Rosong kat atas tau. Sebajak, sebajak, sebajak. Wih. Heal, heal, heal. Nice. Loot lah, lep. Aku minta maaf. Beam dia, beam dia. Beam kena. Beam tu tembak. Oh. Beam kat seorang. Aim seorang dulu, lepas tu baru aim lain. Jangan luar zone. Okay, jaga dulu, dulu, dulu. Nice one. Pecah, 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 pecah. Drop. Aro mana? Belakang, belakang. Ni kat water. Alah, dia masuk bawah. Belakang ada hit dia. Ah, tu tu tu. Mana? Ni. Eh, dia kat mana? Yang belakang ada hit dia, dua ekor tu. Belum pergi, ada kat belakang lagi. Dia main kat belakang. Dia bangun, bangun. Dia bangun, dah bangun dah. Hai, let's go. Wah, aku tu masuk. Mati, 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 mati. Tolik, tolik, tolik. Ni, ni, ni. Mana? Korang, korang. Belakang, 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 belakang. Ada kat belakang. Allah. Alamak, dia gimana tu? Dia guna ulti ni eh? Eh, gua, gua seorang. Ada dia seorang tak? Kat belakang? Dia nampak korang tu. Akhirnya. Allah. Oh. Nice. Nice. Oh. Oi, belakang aku, belakang aku. Go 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 go. Tete bien, tete bien. Okey, tiga soal, tiga soal. Kita heal. Amat tadi si ref dengan siapa tu? Oh, tak kena pula. Oi, tak kena. Oh, peluru dah nak habis. Ayep. Oi, dah semua. Mana dia? Oh, tak kena! Ada lagi tu tim dia? Oh, dia ada ni. Let's go! T-back! T-back! Finally! You are the Apex Champions. Akhirnya! Shield kau pecah, kau kena cover tu. Kau tak boleh masuk fight. Seloknya. Seloknya.